Hai, apa khabar kawan-kawan? Ini Chef Anan. Hari ini hari Ahad. Seperti biasa, setiap minggu Chef akan buat satu resipi yang menarik. So, hari ini Chef nak pergi ke Pulau Pinang pula. Okay? So, hari ini Chef nak buat mee rebus style mamak punya. Komponen yang penting untuk buat apa mee rebus yang enak sekali ya guys. Adalah kuah mee rebus dia. Okay? So, mari kita tengok apa bahan kita perlukan untuk buat mee rebus mamak style. Okay, di sini ya guys. Chef ada 350 gram. Ubi keledek. Ya, chef dah cuci bersih ya. Nanti kita akan buang kulit dia nanti, okey? Kacang perpu kacang dal kacang dal biasa yang kita masak ada kari dal tu. Kau boleh pakai kacang dal Australia Kacang dal Australia yang lazimnya orang mamak pakailah untuk masak kari dal ya. Ini tak susah carilah biasa kacang perpu biasa lah Bukan yang kacang dal tu Bawang kecil sebanyak 150 gram bawang putih. Ya, lebih kurang macam 8 ulas. Lengkuas sebesar 1.5 inci. Halia sebesar 1.5 inci. Cili kering Cili kering chef dah potong biji dia keluar So kita kena kurang kita boleh kurangkan spicy dia Kalau kita blend kalau you betul-betul suka pedas, blend sama biji pun boleh. Okey. Cili kering ni chef pakai sebanyak 15 gram. Okey. Serbu cili sebanyak 1 sudu besar. Udang kering Udang kering sebanyak 2 sudu besar. Asam jawa sebanyak 2 sudu besar. Serai 2 batang, chef dah ketuk bahagian bawah tu. Sos cili sebanyak 2 sudu besar. Okey. Okey, first kali chef nak buang kulit sweet potato kita. Lepas tu chef akan potong dadu dan chef akan steam dia Steam sampai betul-betul soft Chef dah buang kulit dia sekarang. Chef potong dia potong macam dadu besar Macam ni Kita potong supaya dia cepat jadi soft lah ya guys Okey, sekarang ni dah potong dadu, sekarang chef nak masukkan dalam satu steamer, kita steam dia sampai dia betul-betul soft. Ini steamer chef Yang saya pakai steamer idli tu You tengoklah pakailah apa-apa steamer Kita nak steam ubi keledek ni 15 hingga 20 minit macam tu Ataupun sampai dia betul-betul soft Okey, chef pasukkan dalam ni. Bahagian ini chef biasa chef pakai buat untuk idli tu. Okey, chef kasih steam dia 15 minit. Atau sampai dia soft lah, okey? Okey guys, first sekali chef nak tumis darat Kacang perpu, udang kering dan cili kering. Okey, kita tumis darat tu lepas tu kita akan blend bersama dengan bawang kecil dengan bawang putih Kita blend sampai dia berlumat dan kita go to the next step lah, okay? First kali, chef masukkan minyak Tadi chef lupa cakap minyak Chef masukkan minyak lebih kurang 100 ml Minyak dah panas, sekarang chef dah kurangkan api dia Kita tak nak hangus bahan-bahan ni Make sure api dia tak panas sangat Sekarang, chef masukkan kacang perpu kita, okay? Kacang dal kita Kacang perpu Lepas tu, kita masukkan udang kering Api kecil Kita goreng goreng sampai kacang perpu kita bertukar warna lepas tu baru last kali kita masukkan cili kering kita. Okey. Sekarang kita masukkan cili kering kita. Api maintain api jangan terlalu tinggi api dia. Ni style mamu pernah yang buat punya lah Ni mamu punya. Maybe orang Melayu buat macam lain, orang Cina dia mee rebus lain sikit. Ni mamu punya style. Okey. Okey guys, dah goreng, chef tutup api. Sebab kita tak nak dia terus goreng, kita terus api, terus chef terus Tapis dia keluar, masuk dalam satu mangkuk. Okey. Okey guys, chef dah tapis keluar semua, tengok. Chef letak sini biar dia sejuk sikit baru kita blend bersama dengan bawang putih, bawang dan sama sikit air. Okey. Okey guys, sekarang chef nak blend Masukkan kacang perpu kita. Bawang putih. Bawang. Lengkuas, halia, lengkuas. Okey guys, chef nak blend bahan ni dengan sedikit air cukup Jangan kita terlalu banyak air sebab kita tumis sampai dia pecah minyak. Kalau air dia lebih, dia ambil proses yang lama lah Kita pun boleh juga masukkan minyak dan blend juga tapi saya tak nak lah Saya nak masukkan air sebab tadi chef ada tumis bahan-bahan tadi kan.
chef ada minyak lebih, chef nak pakai minyak tu. So chef pakai sikit air untuk blend barang ni. Okay guys. Okay, blend. Okay guys, chef dah blend lumat bahan-bahan tadi. Sekarang kita nak tumis apa kuali ini, chef masukkan minyak yang chef pakai untuk apa tumis kacang paru-paru dengan apa udang kering kan. Ha, minyak chef pakai minyak boleh lah minyak begitu sebab dia kasi satu flavor Okey, kita jangan bazir minyak tu. Apa lagi? Lebih kurang 80 ml lagi minyak tak cukup. Tadi kita pakai 100, sekarang kita pakai 80 lagi. Okey. Chef langsung masukkan bahan yang kita blend Chef bilas sedikit air jangan tanah bazir bahan-bahan ni. Okey. Okey, kita tumis lah bahan-bahan ni, tumis hingga dia betul-betul pecah minyak guys Ini crucial ini betul-betul penting kita apa bahan ni pecah minyak baru dia flavor dia semua keluar. Okey. Dia mengambil lebih kurang 10 minit guys. Tak ada shortcut Pelan-pelan. Okey, dengan satu lagu, dua lagu. Okey, kita tumis. Okey. Lepas pecah minyak, siap akan continue. Okey guys, tengok Dia pecah minyak macam ni. Kena pecah minyak, betul-betul pecah minyak guys. Tengok, nampak. Okey, dia ambil masa 10 minit, 12 minit macam tu lah Api macam medium Orang kena apa asyik kacau dia Kata dia boleh hangus lah. Okey, sudah pecah minyak dah sekarang. Masukkan serai. Kita masukkan apa? Cili powder, serbuk, masukkan air asam jawa. Lepas tu sos cili kita. Kita beri kacau. Dalam ni kita masukkan ubi keledek yang chef apa kita steam tadi kan. Steam sampai dia soft Chef dah apa blend bersama dengan 500 ml air. Okey. Sini. Chef kita masukkan dalam. Okey, chef kocok-kocok sikit air Okey. Sekarang guys, api besar. Okey. Bagi kacau dia. Dalam ni chef nak masukkan lagi air Lebih kurang 300 ml lagi. Okey. Sebab kuah dia terlalu pekat Total air chef pakai untuk masakan ni untuk blend apa ubi keledek tu Chef pakai 500 ml. Masa blend bahan-bahan apa paru-paru tu chef pakai lebih kurang 200 ml. Tambah lagi 300 Jadi 1 liter lah semua air dia 1 liter. Sekarang kita nak bawa dia boil lah guys. Kita bawa dia boil. Sudah sedia kuah apa mi rebus kita. Okey. Dalam ni juga chef masukkan gula. Okey, gula sebanyak 4 sudu besar. Okey, gula sebanyak 4 sudu besar. Jangan terperanjat memang apa kuah mi rebus ni manis sikit Garam pula sebanyak 1 sudu kecil. Mi rebus ni guys dia kena masam-masam. Masam manis pedas. Dia kena manis, dia kena pedas, dia kena masam. Baru betul rasa dia. Okey guys, kuah kita sekarang nak didih. Kita biar dia mendidih besar, lepas tu chef akan simmer dia untuk lagi macam 10 minit lagi. Okey. Lepas tu okey guys. Kuah apa mi rebus kita sudah sedia. Sekarang chef nak tunjuk macam mana kita nak assemble mi rebus kita. Okey. Okey guys. Kita sekarang buat apa mi rebus kita, okey. Air panas ni, chef pakai ni apa untuk bercelur mi kuning chef. Okey. Kita masuk mi kuning kita. Okey, macam 30 saat cukup. Okey, 30 saat aja Celur mi kita. Okey, dah celur dah. Tauge pula chef celur selama 10 saat je. Tauge tak payah terlalu lama 10 saat macam tu dah cukup. Okey, cantik. Sejam je. Okey, tak payah terlalu lama Okey, cantik. Okey, mari kita makan mi rebus kita. Angkat satu pinggan yang dalam sikit Angkat satu pinggan yang dalam sikit. Masukkan mi yang kita celur tadi. Taruh tauge. Ubi kentang yang direbus Ubi kentang yang direbus. Tiga ketul. Tahu goreng. Tahu goreng Udang
Saya pakai udang eh. Dan satu. Macam mana mi roboi? Tak ada mi telur roboi pula. Telur roboi setengah. Atas mi ini kita mencurahkan. Kuah mi roboi kita. Situan. Bagi garnish eh. Daun bawang. Daun bawang goreng. Cili merah bagi cantik. Dan 5 kasturi eh. Okey guys, mari kita cuba mi rebus. Okey. Style Penang, mamu style punya, okey. Kita cuba mi ya, cuba ha. Cuba makan guys. Sekarang kita pura apa? 5 kasturi tadi ha. Kita ada 5 ha. Sudah next level. Taruh 5 kasturi, cuba satu kali. Okay. Pasti kau cuba ni. Okay. Bila buka kedai pun boleh. Masih berdata ramai. Tapi buka kedai cakap Chef Hanam biasa biar, okay? Memang best, guys. Tolong cuba, guys. Tolong cuba. Dan tolong jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk share sama kawan-kawan biar dia orang pun tahu eh mi rebus ini macam mana, okey? After the world guys, betul-betul after the world and they're worth it eh, kerja memang apa kita tumis lama eh, kita pecah minyak semua kan, worth it guys, all the second, every second you use apa untuk buat ni eh, worth it. Okay guys, jumpa lagi dalam video next Sunday. Terima kasih, make sure you all like this video and share sama kawan-kawan and jangan lupa untuk subscribe, okey? Satu jam kasih habis.